Misteri kehilangan pesawat MAS MH370 masih menghantui rakyat Malaysia. Ada teori konspirasi, ada teori geopolitik, ada pelbagai hipotesis tetapi tidak salah kalau kita mendengar daripada mulut mantan ketua pengarah DCL sendiri iaitu Datuk Seri Azharuddin Abdul Rahman. Baik, tuan-tuan dan puan-puan selamat datang. Uh, selamat menonton episod terbaru tanpa prejudis yang dibawa oleh bebas news di mana pada malam ini kita membawakan mantan ketua pengarah jabatan uh, pembangunan awam sendiri iaitu datuk sri azharuddin Rahman orang yang paling diburu uh, sewaktu berlakunya kejadian itu Assalamualaikum datuk sri Waalaikumsalam terima kasih kerana sudi hadir ke uh, tanpa perjudis di Bebas News Dato' Sri jadi rasanya tanpa nak buang masa Dato' Sri of course uh, Dato' Sri akan dikenang sebagai orang yang bertanggungjawab uh, mengetuai uh, um, misi mencari ataupun menc menyelamatlah pesawat tersebut tetapi kesudahannya seperti semua orang tahu masih lagi belum menemui jawapannya mungkin untuk soalan pertama Datuk Seri. Ah ha, ini kita nak share sikitlah. Pengalaman peribadi bagaimana kali pertama saat-saat Datuk Seri dimaklumkan mengenai kehilangan pesawat ini. Silakan Datuk Seri. Terima kasih ah uh, kerana menjemput saya untuk berbicara mengenai uh, insiden MH370 yang dianggap sebagai satu insiden uh, kalau dengan izin saya gunakan the word unprecedented yeah. yang tak pernah berlaku dalam uh, bidang perbangan awam yeah. uh, dalam sejarah dan oleh kerana uh, hilang pesawat MS-320 jenis Boeing 7 ini merupakan satu percayaan yang terbesar dan termahal pernah dilakukan oleh siapa-siapa pun yeah. Uh, ini pada pagi uh, 8 bulan Mac 2014 saya dikejutkan dengan uh, berita yang mengatakan bahawa uh, kita kita kehilangan uh, sebuah pesawat jadi semasa saya uh, uh, masa pun sebab uh, saya pun pagi itu tak apa sihat malam tu dan um, charge phone uh, saya tak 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 on the phone lah sebenarnya uh, bila saya uh, pasang balik phone pada pagi, pagi itu berpuluh-puluh lah mesejnya dengan uh, miss callnya Uh, yang semua mengatakan bahawa kita kehilangan uh, sebuah pesawat jadi apa yang satu daripada yang uh, menarik pada saya ialah uh, kita akan adakan um, persedangan media atau press conference yang pertama uh, pada 10, 10 pagi di hotel sama-sama di KLIA jadi sepatutnya pagi tu uh, kami sepatutnya pergi ke uh, pederi kahwin anak saudara di Shah Alam Jadi saya bergegas uh, uh, siap siapkan diri uh, minum uh, segelas kopi je kerana saya perlu uh, memandu ke KLIA dan beritahu isteri saya cakap uh, Sorry I cannot attend the wedding uh, This is very important I cannot tell you much because I also uh, not sure what's going on. Dan uh, dia cuba dia tanya apa what's wrong. Dia cakap, there's aircraft that's gone missing. Hmm. Jadi saya uh, uh, tak sempatlah nak, nak, nak call driver. Lagipun hari tu hari Sabtu pagi. Jadi saya terus bawa kereta, terus ke ke um, uh, KLIA. Dan dalam dalam perjalanan tu, cuci-cuci sikit baca baca app message ni apa yang dalam dalam uh, telefon tu semua mengatakan bahawa apa yang sebenarnya terjadi betul ke kita hilang betul ke kad bank hilang betul ke uh, apa yang di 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 dikatakan dalam dalam media semualah masa tu TV dah dah ada uh, berita kat TV pun dah ada jadi uh, yang yang saya tertarik sekali yang yang saya rasa terpegun juga ialah ini adalah pesawat MH30 jenis 777 dari Kuala Lumpur ke Beijing dan hmm. cakap oh my god this is a very big aircraft. Hmm. So kata bang ni besar ni. It's, hmm. a, it's a white body. Ya. Yeah. Jadi macam mana boleh hilang ni betul ke hilang ni atau dalam dalam hati saya ini boleh di dia terjunam ke crash ke mana-mana. Jadi saya uh, tanpa melengah masa lagi uh, terus ke KLIA dan itulah uh, tahap top pertamanya saya uh, dapat tahu mengenai insiden MH30 ni. Ah. Memang satu hmm. satu insiden yang yang mendebarkan, hmm. memang satu insiden yang kalau betul terjadi akan satu jadi satu the um, story the world worldwide story breaking news lah. Iyalah. It's going to be a very very big breaking news ke Ah ha, tu tuan-tuan kita punya mukadimah. Ah ha, Datuk Seri bagi tahu pagi tu sepatutnya beliau menghadiri perkahwinan anak saudara eh. Tiba-tiba didapat mesej bertalu-talu ingin menyebabkan Datuk Seri berkejar ke hotel sama-sama Sama-sama. Untuk sama -sama. mengadakan first press conference. Okey, okay. itu dia punya mukadimah Datuk Seri. Jadi sebelum kita pergi lebih lanjut orang kata tak kenal maka tak cinta. Datuk Seri Azharuddin Abdul Rahman difahamkan saya difahamkan datuk sri adalah ketua pengarah uh, DCA pertama yang bukan daripada juruterbang betul ke datuk sri um, sebenarnya Aha. saya adalah uh, ketua pengarah jabatan Pengembangan yang datang dari kerajaan fal datang daripada bawah, bawah. Uh, background? background background saya adalah saya jurutera penyerangan kata bank ah uh, betul, betul ke statement tu Datuk Seri kata je Datuk Sri lah first DCA yang bukan pilot betul ke ada sebelumnya ada pil, uh, pilot tu Aha. ada. sebelum ni sebelum ni uh, ketua pengarah hmm. uh, dipegang oleh pegawai tab, dan diplomatik IC. adalah yang ada. bukan background penerbangan ada, sebelum ada, ni ada. ada. Uh. Dan selepas tu hmm. ada juga engineer daripada JKR. I see. Jadi, hmm. dan, dan saya adalah orang pertama daripada dekat bawahan. Ah, rank orang, and ah, ah. Orang pertama daripada bawah naik eh. Dia bukan percut tujuh sana tujuh <laughs> sini eh. Oh itu menarik tu. Uh, hmm. Maksudnya. Uh, mungkin walaupun dari segi mata kasar atas kertas jurutera kapal terbang pilot apa semua tu lebih kurang saja dia punya uh, dia punya ruang lingkup dia tetapi dalam hal ini Datuk Seri melihat isu ini dari kacamata seorang jurutera penerbangan kapal terbang bukan daripada kacamata seorang pilot mungkin boleh cerita sedikit dengan penonton mungkinkah uh, ada perbezaan di situ dari cara menangani Isi dalam dalam um, bidang permangan awam, mm -hmm. apa yang kita utamakan ialah keselamatan, okay. safety and security. Sebab mm -hmm. uh, tahap tahap keselamatan uh, untuk bidang permangan adalah tinggi. Okay. So dalam bahasa mm -hmm. Inggeris, there's no compromise in safety. Apa-apa pun apa-apa yang kita buat mesti ada sebabnya. Undang-undang hmm. apa yang kita guna pakai ada sebabnya. Yeah. Karena ialah untuk pesawat tersebut terbang daripada destinasi A ke B dengan selamat. Dan boleh dikatakan bahawa ada, ini adalah satu-satunya mode transportation yang yang uh, yang paling selamat sekali. Hmm. tetapi sekiranya terjadi apa-apa memang banyaklah yang yang akan menimpa kemalangan tersebut dan akan menjadikan satu breaking news yang besar. Sebabnya selalu uh, selalunya terjadi uh, dengan jumlah penumpang yang besar dengan uh, ber, ber, berbagai pelbagai uh, berbagai bangsa ada dalam pesawat tersebut. Itu yang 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 sebenarnya uh, mengapa uh, berita kalau ada apa-apa mengenai kemalangan keterbang pun besar di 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 mata dunia. Uh, dari segi uh, kecakapan atau kepakarannya uh, untuk untuk insiden ni seorang pilot dengan engineer sama je sebabnya kita belajar. Pesawat tu daripada uh, teori uh -huh. macam mana keterbang tu boleh terbang, apa teori yang dipakai, apakah Uh, sains-sains yang digunakan um yang boleh membuat kereta terbang. Hmm. Uh, boleh uh, berada di pesawat, uh, berada di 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 uh, ruang udara selama 13 jam kalau hmm. kereta terbang daripada pada KL ke London tu 13 jam tanpa berhenti selamat, hmm. selamat sampai di di London Heathrow dalam masa 13 jam tanpa ada ada insiden. Jadi apa yang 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 kami mempelajari ialah seluk beluk sistem pesawat tersebut dan pada untuk jurutera bagaimana apakah yang boleh menyebabkan uh, satu keadaan itu uh, uh, tak selamat uh, apakah kejadian yang berlaku di sistem tersebut yang perlu dilihat dengan lebih mendalam lagi dan apa perlu ditukar apa perlu yang dilakukan untuk uh, semasa penyelenggaraan uh, penyelenggaraan ni ada beberapa peringkat pula yeah, ada peringkat sure. kecil, besar uh -huh. uh, macam kita pakai kereta lah uh -huh. dan ada tahap-tahap uh, jangka masa dia yang yang komponen-komponen uh, ni perlu diperiksa, perlu ditukar ataupun perlu di overhaul kan, so perkara-perkara itulah yang, yang dipelajari dan untuk uh, pilot pula dia mempelajari bagaimana untuk mem mem memandu lah Mengendali uh, mengendalikan lah. pesawat tersebut. Dia hmm. pun kena tahu juga hmm. apakah um, apakah sistem-sistem uh, uh, yang guna pakai dan bagaimana sistem itu boleh uh, mem membawa padah kepada kapal tersebut kalau tidak di di mengendalikan dengan betul. Okey. Uh, berbalik kepada MH370. Datuk Seri, apa sebenarnya yang terjadi pada pesawat tersebut? Ah, uh, MH370 ni yang saya yang saya seperti saya nyatakan awal tadi ialah unprecedented nah yang tak pernah berlaku ah hmm. uh, setakat ni hmm. ya, dalam ruang dalam bidang penerbangan awam. Hmm. Memang kita tak dapat tahu mengapa uh, apa yang terjadi pada MH370 ni. Walaupun uh, pesawat tersebut uh, tidak di, uh, tidak uh, apa pun berlaku semasa uh, mulanya permangan daripada KLIA hmm. pada malam pagi lah hmm. awal pagi 8 Mac 2014 bertolak daripada KLIA 12.40 hmm. dan uh, bertolak seperti biasa hmm. Uh, terbang ke arah um, uh, timur timur barat Ya yeah. uh, dan uh, melalui uh, dekat dengan kota baru terus ke masuk ke dalam dalam uh, round udara Vietnam dan uh, tidak apa yang dilakukan oleh uh, uh, pilot yang kapal terbang sport ada mengalami apa-apa apa-apa um, masalah atau kerosakan dan uh, dan uh, kita dapat berhubung dengan pilot untuk mengarahkan pilot supaya dapat di dapat beliau menukar frekuensi radio kepada radio Vietnam uh, Ho Chi Minh City dan beliau sepatutnya a uh, uh, menghubungi Vietnam ba uh, udara dan seterusnya dikelolai oleh trafik udara Vietnam sampailah ke negara yang yang satu lagi, Cambodia tak saya. Dan terus ke ke, ke Gangga China. Dan uh, itu sepatutnya berlaku. Uh. Tapi apa sebaliknya yang berlaku? Yang kita tahu bahawa kedudukan tersebut uh, tidak lagi di dikawal oleh oleh a um, bahagian udara Kuala Lumpur semasa beliau pesawat melepasi waypoint Igari. Dan sepatutnya Vietnam yang mengendalinya. Vietnam pula uh, melaporkan bahawa pesawat itu tidak menghubungi mereka. Itu yang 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 kami uh, masalah yang pertama. Mengapa jadi demikian? Dan uh, seterusnya yang kita dapati daripada uh, download daripada Radar uh, TUDM mengatakan bahawa pesawat itu berpatah balik hmm. dan berpatah balik uh, balik ke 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 Semenanjung dan uh, terus pula ke uh, ke arah Pulau Pinang ke arah Langkawi dan masuk pada Adaman Sea dan di situ uh, tak dapat lagi di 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 uh, diikuti oleh uh, radar sebabnya radar ni ada dia punya jarak jarak dia dan uh, kita hilang sebab, ya. sebab okay. kita tak tahu siapa, masa tu mm. kita tak tahu apa yang sebenarnya berlaku kita tak tahu pun yang kata bang tu berpatah je okay. kemudian uh, muncul macam disebutkan pada awal tadi, pelbagai teori konspirasi teori geopolitik hipotesis dan sebagainya hari-hari kita mendengar uh, daripada internet, membaca daripada internet, apatah lagi mm. datuk Sri orang yang nombor satu di situ. Bagaimanakah a uh, team Datuk Seri menganalisis teori-teori uh, ataupun dakwaan-dakwaan-dakwaan ini? Macam mana you uh, apa yang dibuat mak? ini yang diberi keutamaan, ini yang ditolak, ini yang, macam mana mungkin kita nak tahu juga tu? Sebab hari-hari macam-macam bedanya. Ah um, perkara ni dipelu di, di dilihat sebagai satu Insiden satu kemalangan. Okay. Dan bila terjadinya satu insiden kemalangan pesawat, kita mesti mencari punca mengapa jadi demikian. Dan semasa kita kehilangan pesawat tersebut, kita mesti pergi balik kepada sains, balik kepada bukti-bukti uh, yang sah. Yeah. Supaya apa yang kita nyatakan ada buktinya. Yeah. Dan uh, kita setelah berbincang dengan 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 pakar-pakar daripada pada Malaysia Airlines sendiri dan juga pakar Boeing yang datang untuk uh, menolong kita, uh, pakar daripada Amerika Syarikat pun, daripada UK pun, dan kita bincang bahawa kita perlu melihat apa yang yang uh, boleh kita uh, jejak, hmm. bagaimana kita boleh jejak pesawat tersebut. Satu daripada kaedah yang ada pada uh, Boeing 77 ini hmm. dan juga pada pesawat-pesawat lain yang besar. Ada satu sistem yang dinamakan uh, ACARS. Aircraft Communication and Reporting System. Hmm. ACARS. ACARS yeah. ni uh, di di uh, digunakan uh, supaya uh, syarikat penerbangan dapat Menganalisa apa yang berlaku pada pesawat tersebut Setiap kali pesawat tersebut terbang hmm. Akas ni akan menggunakan uh, Satellite communication uh, Akan uh, uh, download keadaan pesawat tersebut Masa ke semasa Masa tu setiap setengah jam di-download kepada syarikat penerbangan awam. Syarikat, eh, syarikat, penerbangan. syarikat penerbangan akan uh, uh, monitor lah. akan monitor akan akan monitor memantau uh, pesawat tersebut lah dia sampai sengaja. Dan bila kita tengok balik, uh, download ada terjadi uh, selepas setengah jam uh, berlepas lagi ke Lepas tu tak lagi di tak lagi di di ada download ada download buat turun tak ada lagi. Ya. Yeah. Sampailah kemasanya a uh, satu signal 8.11 pagi saya ingat lagi. 8.11 pagi. Dan bila kita tanya para pakar tersebut bila setelah berbincang apakah maknanya 8.11 ni? Maknanya 8.11 ni pesawat tersebut masih lagi beroperasi. Hmm. Naik, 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 naiklah bulu roma kita semua saya oh, naik Iyalah. Macam mana pasal? Dan dan kita ketahui bahawa uh, minyak uh, bahan api yang ada dalam pesawat tersebut hmm. boleh pergi dari Kuala Lumpur ke Beijing, iaitu selama 8 jam. Selalunya kita tahu minyak lebih sikit lah. Kalau ada apa-apa diversion, apa kena pergi tempat lain pun, dia mm -hmm. boleh guna pakai minyak yang boleh kata boleh kata reserve lah. Mm -hmm. Dan bila pesawat tu hilang dari mata, dari, daripada radar, masih ada lagi 8 jam penerbangan bahan api tersebut. Yeah. Dan betul lah. Mm. Dari situ, kalau 8 jam, kita hilang pun dalam dalam 1, 1 15, 20 pagi 8 jam betul lah 8 jam tu dan pukul 8 tu lah yang, yang sampai 8 jam terbang bang boleh lagi terbang tu dan bila, ditanya apa perlu kita buat siapa lagi boleh menolong kita dan kita tahu bahawa uh, satelit yang digunakan pakai adalah satelit Inmarsat mm -hmm. yang uh, uh, headquartersnya di London dan kita uh, dan syarikat MS pun dah berhubung kita pun berhubung dengan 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 syarikat tersebut syarikat tersebut ya kami sedang menganalisa apa yang kami ada dan kami boleh tahu bagi tahu uh, kedudukan sebenarnya pesawat tersebut bukan sebenarnya exactly tepat tempat tu bolehlah boleh dikatakan kita tahulah uh, di mana boleh dikatakan pesawat itu aa, berada aa, masa kita hilang yang kita pun tunggulah 2 3 hari memang hmm. ada pun. Hmm. Uh, itulah yang kita kena pakai. Tapi masalahnya yang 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 bukan masalah yang yang um, apa yang sebenarnya terjadilah uh, satellite yang digunakan pakai untuk muat turun keadaan pesawat tersebut adalah uh, satellite komunikasi. Hmm. Bukan satellite pengesan. Maknanya hmm. dia tak tahu di mana pesawat tersebut. Dia hanya berkumpul komunikasi ya. Ha. Dan memang betul uh, pada kita jadi malam uh, pagi Sabtu hari yang ke malam hari Rabu hari 2 3 4 hari keempat tu saya dapat saya dapat telefon daripada UK London dan beliau uh, mengenali diri beliau sebagai uh, ketua penyiasat Air eh, Accident investigation branch dari UK. Dan beritahu saya bahawa mereka telah menganalisa apa yang ada dengan Imasat e Satellite dan dia ada a uh, good news and bad news. Hmm. Saya pun cakap dia, whatever news is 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 good news to us, <laughs> nothing is bad news. Whatever news. Okay, start. The the good news dia kata, kita dah dapat kesan di manakah pesawat tersebut? Oh mm -hmm. that's good news. So, so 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 what's the bad news? Mm -hmm. So the bad news is that dia cakap pesawat tu mungkin berada daripada Australia ke Madagascar. Oh lomo. So dia cakap oh dia jauhnya. Wah, <laughs> Australia ke Madagascar tu kalau terbang ada dalam 8 jam juga kaya. jauhnya. Mm -hmm. Mengapa jarak jauh sangat? Sebab kita belum lagi analisa dengan di analisa tersebut belum diperhalusi lagi. Hmm. Ada lagi barang-barang yeah. ada lagi perkara-perkara uh, yang belum dilihat dengan uh, terperinci lah. Okey, cakap. Kalau gitu uh, boleh tak datang ke Malaysia? Ya, yeah, you datang dia, dia tak boleh datang tapi dia boleh hantar expert dia. Hmm. Jadi dia cakap expert dia tapi tak boleh hantar pada masa tu juga lah. Hmm. Kena datang. So sebabnya hari Rabu. Kamis baru mereka bertolak Dan sampai jemaat Dan bila jemaat Dia sampai Saya arahkan pegawai saya Pergi tunggu mereka kat tepi pintu kota bang tu Bila buka pintu-pintu Ambil dia Terus datang ke bilik mesyuarat mm -hmm. Jangan dengan, uh, dengan dengan bagi uh, Terus ke atas hotel Sebab kita yeah. tahu Persen ni apa dia yeah. So Bila dia datang uh, Ada ada perkawana analisa yang baru pula dia, dia bawa. cakap bagus, that's good. saya pun masa tu dah kumpul semuanya a uh, catatan kuasa saya termasuklah pakar-pakar daripada US daripada Australia, hmm. daripada UK pun datang dan uh, dia, dia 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 beritahu lah analisa dia. Dan dan analisa yang uh, kami dapati pada hari itu 14hb bulan March yang mengatakan bahawa pesawat tu mungkin berada di Uh, Lautan Hindi ataupun di antara Negara, uh, negeri Laos sampai ke Tumikistan tu hmm. So dikenali sebagai kalau yang ke, ke, ke utara tu dipa, dipa, di, Dikenali sebagai North Corridor Yang selatan tu panggil Southern Corridor hmm. Ada, ada masalah ni Bukan ah, tidak ada masalah ah, Sebabnya yang no Corridor tu, walaupun atas daratan, tapi menjangkau uh, saya rasa dalam 16 negara. Hmm. Ia, Laosnya dengan hmm. India dengan China. Itu no Corridor? North Corridor. Yang terdedah yang, dengan Perang, Lahapu, apa semua yang, ni? Aa, yang South Corridor ni, okay. aa, terbabit dua negeri je. Okay. Aa, Indonesia dengan Australia. Okay. Tapi dia punya, dia punya Keluar kawasan, ruasan tu dan Lautan Hindi kan. Ha. Hmm. Uh, so kenalah kenalah usaha je nak cari. Hmm. Masalahnya kita tak ada a uh, MOU untuk pencarian pesawat hmm. dalam negeri yangนอก negeri. Okey, betul dah babai. Itu kita ya. Kita tadi untuk selama 15 minit pertama kita diberitahu bahawa hasil siasatan awal mendapati pesawat tersebut masih lagi ber, uh, beroperasi ataupun terbang. Eh? terbang atau tidak tak tahulah tapi tak dia, tahu dia lagi. masih lagi uh, pada pukul 8.11 uh, pagi pagi dan uh, setelah di sihatan awal mendapati sama ada dia berada di North Corridor yang meliputi pelbagai negara termasuk negara-negara berkonflik dan sebagainya dan satu lagi dia berada di Southern Cor ah, Corridor Southern Corridor yang sangat luas kawasannya lautannya yang cuma ada uh, negara Indonesia dan juga Australia. Yes, saya, ya. ha. Baik, tuan-tuan dan kita akan kembali selepas ini. Panas! Okey, kita kembali sekali lagi dalam program uh, Tanpa Berjudis yang dibawakan khas oleh Bebas News. Baik, tuan-tuan dan perempuan, uh, malam ini kita ada tetamu yang sangat istimewa iaitu mantan ketua pengarah Jabatan Penerbangan Awam, uh, Datuk Sri Azharuddin Abdul Rahman yang kita tahu adalah watak penting di sebalik misi mencari pesawat K, uh, mh 0377 Baik Datuk Sri uh, Sebelum kita berehat tadi Datuk Sri beritahu uh, Antara syaratan awam mendapati pesawat itu Masih lagi uh, You know Masih lagi berhidup lah uh, hidup, hidup lah istilah yes, ya betul. Pada betul. pukul 8.10 pagi 11. Sama uh, Pada 8.10 pagi pada 11 pada berapa hari yang dilaporkan hilang tu ya? 8.11 pagi ha. pada 8 Mac. Yes, 8 Mac tu 20. dia masih lagi hidup. Dan kemungkinan sama ada dia pergi 8 jam ke utara ataupun 8 jam di bawah. Ya, yeah, betul. Apa? Apa kemudiannya? Lepas itu? Dan selepas tu ke, uh, kami berbincang. Antara papaka tempatan dan papaka dari Boeing dan kami setujulah dengan apa yang didapat dianalisakan oleh pihak uh, UK hmm. IMSET dengan AIB. Um dan uh, ini uh, ini adalah satu milestone lah, satu hmm. perkara yang yang perlu diberitahu kepada media dan kepada okay. orang awam. Uh, sebelum tu uh, kita perlu juga um uh, Uh, memberi talimat lemat kepada menteri ya, menteri menteri pengawetan pada masa itu uh, Datuk Seri Syahmudin dan uh, dan perlu juga diberitahu pada uh, Yang mak bohmat perdana menteri dan uh, terus uh, kami dapat uh, signal yang kami perlu memberi taklimat kepada perdana menteri pada pagi Sabtu, tersepas, Sabtu oh. 15 115 uh, Mac Okey. Dan uh, kita pun uh, bergalaklah, bergamailah pagi tu pergi sama-sama hotel hmm. ke Jalan Dota untuk mentalimat kepada Datuk Seri uh, Najib. Datuk kan? Seri Najib lah. okay. dan, uh, Dan beliau, beliau ada bertanya, are you sure? Are you sure? Are you sure? Tiga kali. Semua pakar uh, tekan bahawa kami setuju bahawa itulah lahan desa yang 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 uh, paling tepat hmm. uh, pada masa itu dan uh, dan terus uh, Uh, Perdana Menteri uh, uh, mengatakan bahawa satu sidang akhbar khas perlu diadakan pada hari itu juga. Hmm. Jadi kami pun bergegas balik untuk menyediakan uh, tekstak ucapan. Uh, dan pada petang 15 Mac, uh, Yang Maha Muak, Perdana Menteri Datuk Seri Najib mengumumkan bahawa pesawat tersebut uh, mungkin berada di Northern Corridor atau di Southern Corridor. Hmm. Tapi analisa masih dijalankan sehingga hmm. uh, dapat uh, mengetahui di manakah pesawat tersebut. Okey, antara curi yang paling hangat diperkatakan ketika itu adalah pesawat ini telah dirampas oleh uh, you know, pengganas lah istilah dia. Uh, termasuklah teori kenapa uh, buah apa ni mangosteen, apa ni <laughs> macam macam lah tu ah macam teori ah, teori tu. bateri lah, apalah semua betul explain sikit dari segi teori ada, tu Tuk. ada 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 banyak teori okay. satu daripada teori yang yang amat popular uh -huh. ialah uh, pesawat tu dirampas secara remote control remote control remote, remote yeah. control uh -huh. daripada uh, ada teori yang mengatakan remote control daripada bawah Mm -hmm. daripada ground station mm -hmm. ataupun lagi pada remote control daripada pesawat yang lain yang yeah. kita sebut. Uh, perkara tersebut telah uh, dikemukakan kepada pihak Boeing dan mm -hmm. pihak Boeing pun ada mengatakan bahawa memang ada teknologi tersebut tidak dipetikan bahawa ada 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 teknologi yang boleh guna pakai seperti mm -hmm. Walau bagaimanapun Uh, pesawat yang akan di di remote control kan dirampas secara demikian perlulah uh, dipasang dengan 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 peralatan-peralatan yang yang mencukupinya untuk uh, dapat dikendalikan oleh pihak ketiga dan uh, untuk uh, memasang peralatan-peralatan uh, peralatan-peralatan yang yang khas tersebut perlulah pesawat itu Uh, berada dalam hangar untuk untuk memasang uh, dan untuk uh, menguji uh, tahap uh, peralatan tersebut. Uh, Sekurang-kurangnya perlu berada on ground dalam 2 minggu lah. Oh, kalau nah, nak, kalau nak buat remote tu, remote remote nak kena pasang device, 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 minggu. device, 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 tapi apa yang kita dah ketahui hmm. bahawa pesawat MH30 ni uh, hanya berada di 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 daratan selama 8 jam. Hmm. Selepas uh, yang sebelumnya. Okay. Jadi kami kita rule lah. boleh rule out lah sebabnya hmm. mustahil dalam 8 jam a uh, peralatan tersebut boleh dipasang dan diuji. Okey itu satu. Itu kita kena roll outlah. Lagi teori lagi yang... teori hmm. ada teori baru ni bahawa pesawat tu ditembak. Ditembak okey. Kalau ditembak okay. kita mesti jumpa sepihannya di bawah. Okey. Tapi tak ada sepihan pun Dijumpa Hmm. Dan uh, pesawat tersebut hilang uh, di di semasa melalasi airway waypoint Igari hmm. iaitu uh, di atas permukaan Dal Dal dalam uh, airspace lah, dalam ruang udara lah hmm. uh, lautan China Selatan Isi. Dan, dan tak ada apa sepihak pun yang dijumpa ok, dari segi profil penumpang pula katanya kononnya hmm. ada saintis, saintis, cahaya dari segi penumpang ni uh, itu adalah uh, yang ditugaskan uh, yang ditugaskan kepada pihak perkuasa hmm. uh, keselamatan negara lah dan hmm. di Malaysia ni adalah Polis Diraja Malaysia. Ya. Yeah. Dan Polis Diraja Malaysia ada mem, mem, membuat profiling, yeah. profiling. Dan saya tak dengar pun apa-apakah yang hmm. Tak ada lah yang orang kata high profile ke penumpang ke apa tak ada eh. Saintis-saintis ke. Saya tak dengar pun okay. apa itu adalah satu kira-kira uh -huh. uh, satu apa? Uh, rumus lah. Rumus lah. Ha. Rumus eh. Hmm. Yeah. Katanya ada juga uh, pejuang Uyghur dalam tu ke apa. Uh, ada tu? Tak, tak, uh, tak ada pula yang dibincang seperti okay. demikian. Right. demikian okay. Ya. Ini teori manggis ni apa cerita ni tu? Memanglah <laughs> dalam dalam Kago Manifest mereka okay. ada bukan uh. saja uh, manggis. Uh. Ada juga uh, lithium battery. Ah, lithium battery. Lithium itu... Dia adalah dari Pulau Oh, okey. Kalau kita baca oh. uh, laporan kesihatan, lithium di bateri itu memang dibedakan bawa-bawa kan beberapa ah. kali. Thadish tapi, tapi, lah. tapi di, di, perlu di, dibungkus hmm. mengikut uh, keadaan-keadaan peraturan-peraturan semasa. Hmm. Dan ditepati di bahawa lithium uh, di bateri itu dibungkus dengan cara yang sepatutnya lah. I see. Uh, sepatutnya. Manggis ada? Manggis. manggis ada tapi okay. manggis pula tu uh, mm. uh, dalam laporan uh, siasatan mengatakan bahawa uh, keadaan manggis tu uh, tidak dapat uh, di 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 dikaitkan dikaitkan lah. dikaitkan mm. dengan apa terjadi dalam, um, um, dalam incident um, yang bestik ke Teori Diego Garcia ah, Baru-baru ni keluar balik Diego, kali, Diego uh, Garcia okay. baru-baru ni keluar Yang uh, mereka masih hidup masih yeah. tapi dah lupa apa jadi yeah. yang, uh, Bekerja sebagai mm. Sebagai gunting rambut lah yeah, yeah. Tukar sapu lah ah, yeah. uh, Ada juga um, Ada juga teori tersebut Yang mengatakan mm. pesawat itu mendarat Di, di Diego Garcia mm. Diego Garcia yang kita tahu Ialah satu kepulauan atau dipanggil uh, atol yang kepunyaan British kan tapi hmm. disewa oleh uh, Amerika hmm. untuk jadikan dia punya base yeah. uh, base in the in the ocean. Uh, kita kita memang tak pergi sana memang tak boleh pergi pun hmm. tapi kita ada menanyakan uh, kepada pihak kedutaan Amerika adakah pesawat tu di sana dan mereka ada keluar kenyataan bahawa Uh, pesawat MH370 tak mendarat di Diego Gracia. Hmm. Itu belum campur lagi teori-teori bomo, teori-teori yang Teori -teori, Tapi apa yang kita percayai hmm. bahawa pesawat itu setelah dianalisakan oleh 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 um, pihak uh, Ibasat dengan yeah. UK. Mm. Uh, bila dia tahu bahawa pesawat itu mungkin di North Corridor atau di Southern Corridor, mm. dia <laughs> mengambil uh, mengambil keadaan sebuah pesawat yang terbang dari Kuala Lumpur ke Amsterdam yang yang uh, perjalanannya mengarah kepada uh, utara. Mm. Dan uh, satu dia pesawat Tujuh tujuh MAS juga yang terbang daripada Kuala Lumpur ke Perth yang menghala ke selatan yeah. dan apa yang dianesakan ialah uh, pesawat yang ke selatan tu ada dia punya ciri-cirinya dengan mm. dengan pesawat yang uh, yang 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 dianesakan jatuh dalam koridor selatan southern corridor mm. dan uh, di, di Apakah uh, setuju bahawa pesawat itu uh, terbang ke arah selatan Bukannya hmm. ke arah utara Dan uh, anda sahaja sebut kami dapati pada 23 hari bulan Mac Dan 24 hari bulan Sorry, 24 hari bulan Mac Dan pada malam tu juga uh, Yang Mak Muhammad Perdana Menteri mengisytiharkan bahawa the aircraft MH370 have uh, ended its flight in the Southern in Indian Ocean. Ada uh, satu faktor yang yang juga sangat diperkatakan itu faktor juruterbang pesawat itu sendiri. Uh, ada pelbagai teori. Ada uh, yang mengatakan kenapa seorang juru perlu ada simulator di rumah sedangkan dia dia dah kerja bawa pesawat terbang takkanlah balik rumah pun nak, nak bawa kapal terbang lagi walaupun iklan atau simulator apa semua teori-teori yang menghala uh, ke arah juru terbang ni macam mana pula itu sendiri? Dia kalau, kalau tengokkan bahawa pesawat uh, dan uh, juruterbang ni bukan kapten MH300 ni. masa tu kapten Azhari je yang ada simulator yang lain pun ada simulator dia hmm. minatlah hmm. minat kalau seorang tu minat dalam dalam apa-apa pun dia akan ada confidence uh, dia obsesies tinggi acceptance ah. tinggi ha lah. ah. so satu tak salah kan satu lagi ialah ialah bila duduk rumah tu tak buat apa-apa dia buat kereta <laughs> kan okay. itu itu adalah minat dia minat dia okay. minat dia minat dia apa yang di disukai dia tadi nak mengatakan bahawa uh, beliau uh, menggunakan pers, uh, simulator tu untuk pergi tempat yang akhirnya MH30 ni itu uh, tak uh, kenalah ada satu apa uh, bukti yang betul-betul sahih -betul betul -betul betul -betul lah eh. yang kukuh ya ya ha. ya ya yang paling menjadi persoalan hilang satu hal betul sekali tapi kenapa kami difahamkan bahawa sistem perhubungan itu seolah-olah dimatikan boleh explain sikit dalam bab Dalam uh, perhubungan awam uh, apa yang digunakan pakai sekarang ialah a uh, kaedah secondary surveillance system. Hmm. Um SSA, secondary surveillance radar. Sorry, secondary surveillance radar yang uh, a pakai bahawa kalau kalau um, dia radar ni dia akan sweep kan, sweep sebab kalau kena pada uh, kereta kegerban yang kita nak jejak dalam kawasan kita tu. Dan pesawat uh, ada peralatan yang di, yang a uh, nama nama dia trans trans uh, transponder. Transponder. transponder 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 ni bila bila dikesan oleh radar transponder ni akan bagi uh, uh, informasi kepada radar ni pada pihak yang melihat kapal terbang ni melihatlah cakap a uh, layman kan uh, cakap orang awam melihat pesawat ni dia ada informasi bahawa uh, saya adalah pesawat MH30 terbang ke arah sekian-sekian, kelajuan dia ke sekian-sekian. Uh, Macam-macam lah uh, apa ni uh, informasi yang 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 uh, yang boleh kita dapati daripada trans transponder ni. Uh, trans transponder ni boleh di di uh, di off kan. Semasa hmm. -semasa. Yeah, tu, itu itu, kita itu. nak tahu tu. Tapi tak tahu bahawa adakah pes, uh, pilot tersebut uh, pergi switch off hmm. ataupun uh, transponder tersebut mengalami kerosakan. Oh. Tak ada bukti yang sahih mengatakan demikian. Ah, I see. Uh, Kemudian kita diberitahu pula jumpa pula serpihan pesawat yang sama ni di di negara yang katanya bawah Perancis ke apa ke. Ada teori itulah. Uh, dalam bulan rasa bulan Jun atau Julai 2015. Hmm. Kita digemparkan dengan satu penemuan. Hmm. Uh, satu penemuan komponen eh? penemuan. Uh -huh. Penemuan komponen yang dikatakan daripada MH30 uh -huh. yang dijumpai di kepulauan La Reunion. La Reunion. La Reunion. Oh, okay. La Reunion. Uh, kepulauan kepunyaan uh, atau di bawah jajahan Perancis. Okey. Dia La Reunion ni ah uh, sebelah Timur Madagaskar sikit -hmm. Uh, uh, bila kami dapat tahu Kami pun terus uh, uh, Berhubung dengan Dengan uh, Bahagian siasatan perkembangan awam Perancis uh, Mengata, Tanya beliau betul ke Kita dah jumpa sebab kita hanya Dapat tahu daripada media uh, uh, Dah keluar pun CNN Uh, jadi kita kata betul ke jumpa Dia cakap betul, betul? Okey Uh, kami nak ke Perancis, kami nak tengok komponen uh, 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 tersebut yang kami tahu adalah satu komponen bernama Flaperon dan kami nak tahu dan kami nak bawa balik hmm. ke untuk uh, Nielsa selanjutnya. Yeah. Dia, cakap, uh, dia cakap hold on, not too fast mm -hmm. because itu adalah komponen yang bukan di bawah juri, juridiksi dia. Cakap macam mana you tak bukan bawah kelolaan uh, uh, bahagian sesihatan ni. Walhal pesawat tu ialah pesawat pesawat uh, Malaysia hmm. yang kita pun berhak untuk mendapatkan komponen tersebut. Yeah. Cakap, oh uh, ini adalah France. The ah. Perancis, <laughs> dia punya perundangan lain. lain. Right. Dan apa-apa uh, yang diperlukan, Uh, untuk melihat atau untuk mengetahui apa-apakah informasi pelaporan tersebut perlu melalui hakim mahkamah. Oh. Pasal prosedur undang-undang ni apa -apa uh. yeah. dia uh. pun cerita sikit dia terpaksa datang ke Paris. Ke, uh. Paris. So kami uh, ke Paris sebab hmm. mungkin. Hmm. Hmm. Dan uh, uh, membuat temujanji dengan dengan hakim tersebut akan tersebut ada menceritakan apa yang sebenarnya berlaku apa sebenarnya berlaku ialah uh, dalam pesawat mh 20 ada satu keluarga uh, daripada Perancis dan uh, isteri, isteri dengan anak dia dan dan yang yang uh, ketua rumah ni uh, uh, suami kepada yang meninggal ni uh, tidak berpuhati dengan apa yang dinyatakan dalam media hmm. Berikan macam, dia sendiri membuat uh, siasatan sendirinya dan beliau ada mengatakan bahawa ini ada uh, act of terrorism. Hmm. Dan di di Perancis kalau kalau ada act of terrorism dia kena pergi ke uh, mahkamah khas act of terrorism dan hmm. diterima oleh mahkamah dan oleh demikian apa-apa bukti yang didapati di dalam jajahan Perancis adalah kepunyaan uh, siasatan uh, anti-terrorism tersebut Dato' Sri berpeluang melihat uh, Flapron tu? memang bila kami jumpa dengan Hakim tersebut okay. Hakim tersebut dengan panjang lebar hmm. uh, uh, mengenai penerangan sistem perundangan Perancis dia hmm. uh, orang katakan bahawa boleh kami boleh pergi tengok bersama-sama hmm. tapi perlulah pergi bersama-sama dengan Hakim tersebut dan pegawai-pegawai beliau okay. kami pun pergi ke ke, ke, ke Toulouse kami uh -huh. dari Perancis ke Toulouse Untuk uh, melihat bersama-sama uh, Flaperon tersebut Dia besar ke? Besar ha. Besar dalam uh, lebarnya dalam um, Ada dalam Empat setengah kaki Dia sayap lagi Sayap Dia, dia ha. Flaperon ni ada satu komponen uh -huh. uh, Pada sayap uh -huh. yang, yang, yang membolehkan pesawat itu Berterbang dengan lebih Profiling of the Wing to line sikit Boleh terbang dengan perlahan hmm. supaya dapat mendarat dengan lebih selamat. Dari mata kasar. Ah dari meter kasar bila Datuk Seri tengok Flapron yang ditemui tu adakah ia memang milik pesawat MAS atau apa macam? yang apa uh -huh. yang um, kami tahu bahawa uh -huh. uh, kita pun bawa pakar daripada MAS. Okey, pakar apa? Kita bawa juga bawa siasatan kita. Dan bila tengok saja flarepron tu mereka semuanya berkata bahawa ini adalah flarepron yang dipasang pada MH eh pada pesawat 777. Tak semestinya. Ah tak sembelum. Ah, okay, ah, okay, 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 okay. right. ah. Dan dan ah. dan uh, uh, dalam sejarah pada masa itu. Okey. Tak ada lagi pesawat MH pesawat eh, pesawat 777 yang jatuh dalam laut. Yep. Itulah satu-satunya pesawat jatuh. Hmm. Itu satu daripada okay. tapi belum dapat dikonfirmkan lagi. Okey. Kami bawa seorang jurutera uh, MAS yang mengatakan bahawa cakap uh, terdapat satu uh, repair ataupun uh, repair ni ataupun satu kesan uh, pembaikan kesan pembaikan yang kami uh, kami uh, jalankan uh -huh. ke atas flapron ini okey dan dia bawa uh, gambar rajah tu okay. kalau ada gambar rajah ni kesan uh, pembaikan tu ada pada ni pada samalah samalahlah macam tanda orang baby bayi baru lahirlah tu tapi sebelum okay. sebelum kami tengok tempat tu okay. kami tengok mula-mula kami tengok uh, nombor siri ah nombor siri uh, malangnya uh, nombor siri ini ada pelekat khas pelekat hmm. tu tercabut lama sangat dalam Okey okey tapi kami juga dapat melihat banyak-banyak siput yang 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 telah Uh, berada dalam atas kelaparan tersebut. Uh -huh. uh, bahasa Inggerisnya barnacles. Uh -huh. Barnacles ni uh, adalah satu benda jenis yang uh, hidup atas komponen yang um, uh, dalam laut dalam pada uh, suhu yang agak tak sejuk lah, uh -huh. agak panas, dan uh, dia akan hidup. Sekiranya bulan-bulan dalam laut. Memang pun bulan dah. Dua yeah. setahun lebih dah. Uh -huh. dan setahun lebih dah. Dan. Per, uh, lautan pun. Bukannya lautan. Lautan selatan atau. Atau utara. Dia lautan yang melalui. bahagian uh, ekuatorial kan. Mm -hmm. uh, jadi itu, lah. Panas, panas lah. Razio panas Lagi. lah. Lagi itu. Dia kata. Ah, ini dah laut lama ni. Uh -huh. Bukannya orang tahu hari ni. Kita besok ambil. Haa. Yeah. Uh. Nombor siri tak ada. Tapi bila tengok bila tengok uh, tempat bahagian yang <coughs> di, telah di ubah suai atau hmm. telah di uh, perbaikan hmm. memang betul. Sebiji macam ada dalam, dalam Oh sama, God. Sama. Sama. sama saya teli. So oh. pada kami ni. Inilah. Tapi uh. Uh, dalam dalam bahagian dalam dia okay. ada nombor siri dan dan kita dah beritahu nombor siri ini adalah nombor siri pembuatan. Mm -hmm. Dan nombor siri pembuatan ni boleh di uh, uh, dirujuk balik kepada pembuat Kleppronik mm -hmm. dengan Boeing. Adakah nombor siri pembuatan ni ada uh, betul-betul dipasang pesawat? Ya, yeah. betul. Itu uh, perlu disemak dengan pembuat Kleppronik dan sehingga tapi, kini macam mana dia tep, punya status tapi maksud uh, uh. pada uh, pada kepada saya pada uh. kami uh. orang ini IMX320 uh, bunyilah uh. uh, sebab tu malam tu juga uh, hmm. bila berhubung dengan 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 Malaysia hmm. uh, Perdana Menteri uh, mengumumkan bahawa platform adalah platform dari IMX320 hmm. tapi Perancis uh, tidak akan membuat pengumuman, uh -huh. sehingga dapat pengesahan daripada daripada pembuat platform tersebut. Dan sehingga kini dia Tidak, memang dah, uh, dia, dia sebab masa tu uh, musim panas, uh -huh. satu kilang cuti. Okey. Satu kilang cuti, jadi dia tunggu dalam masa dua minggu. Dua minggu, um, uh, baru dapat kepastian um, yang betul Nombor siri pembuatan tu adalah nombor siri yang dipasang pada MH30. Mm. Sebab malam tu dah bercanggah dah. kita Kita uh, mengumumkan uh, platform tersebut adalah MH30. Tapi Perancis belum isyarkan lagi. Mm. So saya pun pergi jumpa dengan Hakim mengatakan apa yang sebenarnya berlaku dekat tak apa. You have done your part, I've done my part. Mm. Apa lah. Uh, so... Uh, because kita guna pakai apa yang kita ketahui Dia guna pakai apa So dia mengikut perundangan uh, uh, Perancis Dia nak tahu lebih yeah. Datuk Sri telah menghasilkan sebuah buku Menceritakan pengalaman Datuk Sri uh, Ketika mengendalikan Uh, insiden MH370 dan termasuklah MH17 yang ditembak jatuh di Ukraine eh? okay, Ya, yeah. uh, yeah, di situ ya. Eh? Dan uh, buku ini saya difahamkan laku keras lah. Orang kata uh, habis uh, di pasaran susah sampai orang susah nak cari. Dan kini ia kembali dengan terjemahan dalam bahasa Inggeris iaitu yang bertajuk. Kalau buku bahasa Melayunya penerbangan terakhir MH370 dan MH17. Uh, buku bahasa Inggeris ni dah mula berada di pasaran dengan tajuknya The Last Flights of Malaysian Airlines MH370 NMH 17, a first-hand look. Baik, Dato' Sri. Uh, bagaimana Dato' Sri uh, boleh mengambil keputusan untuk melahirkan buku ini? Sedangkan Dato' Sri tentu sedar bahawa sudah tentu akan ada perasaan tidak puas hati dan sebagainya khususnya. Uh, waris penumpang. Dan ini betul-betul terjadi. Ya, bila Datuk buku, buku dia berada di pesaran, sudah ada dengar suara-suara uh, ketidakpuasan hati itu. Tetapi, bagaimana apa yang menyebabkan Datuk Seri nekat untuk menghasilkan buku ini? Uh, kalau buku ini... Uh, adalah hasil daripada saya apa pengalaman saya saya, lalui. Hmm. Uh, uh. Uh, pengalaman saya lalui adalah saya kecil lagi, mm. uh, bagaimana saya meminat dalam uh, jurusan atau bidang perbengalan awam mm -mm. dan apa yang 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 saya um, jalani, mm. uh, apa bidang-bidang uh, latihan yang saya jalani mm. dan akhir sekali ialah apa yang saya uh, dapat uh, memberi khidmat uh, mm. pada bidang perbengalan awam di Malaysia ni lah yeah. apa ni dan uh, yang yang uh, termaktub dalam buku ni ialah pengalaman saya mendalikan MH30 dan MH17. Memang pada masa terjadi itu uh, banyak pegawai atasan lain, senior-senior saya berkata lah, bahawa uh, elok juga kalau dibukukan. A uh, memang perkara MH30 ni uh, selagi tak jumpa selagi itulah kita akan uh, banyak dan banyak sekali penulisan yang dilakukan oleh um, Uh, daripada luar negara hmm. uh, Banyaknya teori sahajalah yeah. Dan uh, saya bukan untuk Bukan bukan mempertikalkan Atau untuk uh, uh, Apa Memberi kesan yang tak baik kepada Terutamanya masa-masa tak hmm. uh, Saya ikhlas uh, Untuk saya mengatakan apa yang Saya lalui hmm. Apa sebenarnya uh, kami lalui Apakah usaha-usaha kerjaan Untuk kerjaan Malaysia terutamanya hmm dengan juga kerajaan Australia dengan China untuk mencari sehabis-habisannya. Hmm. Banyak dah uh, duit ringgit yang dikeluarkan, banyaklah keras tenaga yang dikeluarkan uh, untuk mencari hanya untuk jari bangkai pesawat tersebut. Hmm. Dan MH17 juga dimas saya masukkan ke adalah kerana ketidakadilannya hmm. uh, penumpang sebanyak 2 dah uh, iyalah. Uh, 289 yang ditembak jatuh yeah. oleh oleh penganas-penganas uh, yang pada masa itu baru saja selesai uh, mahkamah yang mereka ni dihukum yeah. dihukum yeah. dengan setimpalnya dan uh, uh, apa yang dilal saya lalui uh, banyak ditanya kepada saya bukan mm. sahaja uh, uh, dalam kalangan keluarga dan kalangan uh, sepejabat dan ramai pun banyak banyak ada menanya saya apa sebenarnya yang berlaku hmm. dan uh, itulah uh, yang saya saya hasilkan dalam buku ni. Uh, buku ni dulu dalam bahasa Melayu memang uh, saya nak diterjemahkan dalam bahasa Inggeris hmm. supaya dapat dibaca oleh um, uh, peminat-pinat ataupun siapa yang nak tahu di seluruh dunia. Eh, terima Duk, buku ni. Ha, ini yang bahasa Inggeris eh? ah, ni. Ha, ni, ni bahasa Inggeris. Uh -huh. The Last Flight of Malaysia Airlines MH370 and eh, MH17. Uh, first hand look. First Macam look. mana nak dapatkan buku ni tu? Uh, buku ni saya uh, buku ni dihasilkan oleh World Scientific uh, hmm. publisher daripada okay. Singapura All right dan uh, dan dah uh, saya diberitahu bahawa uh, boleh dapati di hmm. uh, gedung buku Kuni Kunia. okey di GSC tu eh GSC tu. Mungkin okay, boleh cari kot online kalau boleh. Ah, kalau online, online saya saya uh, ada uh, masuk online. Hmm. Kuni-kuni ya. Ada di, dijual dalam online. Hmm. Dalam online hmm. ya. Berapa harga tu? Uh, paper bag ni uh, saya uh, apa yang saya uh, baca tapi uh, bahawa uh, paper bag RM69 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 dan itu. juga versi uh, hard cover uh? cover ah, ok ok, uh, okay, okay. cover ni uh, mahal sikit lah ya yeah, ya yeah, yeah. yeah. Dia, okay. so basically dalam buku ni ada gambar-gambar semua tu eh ada gambar-gambar ah. ada gambar-gambar terutamanya gambar uh, di mana kita mencari Apakah hmm. uh, yang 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 diguna pakai untuk hmm. pencarian hmm. Yang paling menarik ialah negara-negara um, uh, yang dapat menolong kita. Yeah. Uh, 20 20 negara yang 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 menolong kita. pakai hmm. 82 buah pesawat dan 84 kapal hmm. kapal laut. Pengbelanjaan, ber... Uh, <laughs> banyak jugalah <laughs> ada yang ada yang uh, saya nyatakan di sini dan uh, kembaikannya adalah has, uh, dikeluarkan oleh kerajaan Malaysia sendiri mm -hmm. uh, dan ini satu daripada kewajipan kita sebagai pesawat uh, pesawat itu ada pesawat kita yeah, yeah, dan yeah. syarikat penerbangan pesawat pesa pesa kita so kita uh, mengikut undang-undang uh, peraturan uh, perhubungan Uh, perawangan Awam Mataramangsa Atau International Civil Aviation Organization Di mana pesawat itu Perawangan uh, itu terjadi uh, Negara yang terjadinya perawangan tersebut Perlulah menjalikan siasatan Dan pencarian dan oleh kerana Pesawat ini tidak dijumpai Tidak tahu di mana berada Jadi uh, Malaysia mengambil keputusan Dan Malaysia mengambil keputusan untuk Menyiasat dan juga mencari Walaupun di dibantu uh, banyak juga dibantu oleh pihak uh, Australia dan juga pihak kerajaan China Dato' Sri, uh, ini kita masuk ke soalan-soalan terakhirlah Dato' Sri, eh. sebab masa ni jalan cepat pula lah, senang-senang su lah. si. ada tak dalam sejarah penerbangan pesawat-pesawat yang hilang dan gagal dikesan sehingga sekarang, ada? yang yang um, yang paling popular ialah uh, pesawat yang mengelilingi dunia yang dikendali oleh uh, pilot perempuan tu kan. Yeah, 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 dia yeah, dia dia ya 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 yang tahun 20-an tu. Bahai ya ya. Pun a uh, rasa tak dijumpai. Kalau pesawat komersial, komersial uh, tak ada yang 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 tak dijumpai ya yes, saya yes, yes, sesembuh berjumpai tapi ada ada ada, ada yang dia jumpa okay. tapi yeah. uh, kerana keadaan tidak mengizinkan untuk turun ke lautan tersebut tapi Jadi at least dia boleh lookit boleh nampak ya, boleh nampak tapi MH370 macam mana kita nak explain kat Sri? Banyak banyak orang, orang kata bahawa hmm. macam mana tak jumpa pesawat ni hmm. uh, dengan pelhatan pengesan uh, yang canggih di dunia sekarang walaupun kita berjalan kaki pun kita tahu di mana yeah. boleh, boleh tahu kan yeah. tapi kalau itu di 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 uh, dijejak di oleh uh, satelit dan uh, untuk pengetahuan pengetahuan juga dalam saat ini beratus boleh kata beribu pesawat yang terbang di round daerah dunia ni bila yeah, uh, kita tengok flight radar ada tu uh. takkanlah satu-satu kita nak kita nak nak uh, jejaki kan. Tapi yang saya katakan tadi akas aircraft reporting and uh, AC aircraft communication and reporting system ni akas ni. Itulah uh, cara kita menjejak terbang hmm. dulu kita kita menjejak sekali dalam setengah jam dan oleh kerana terjadinya MS 320 ni uh, peraturan diketatkan uh, bahawa dijejak dimuat turun keadaan kereta bang ni kepada syarikat perumahan setiap 15 minit masalah uh, saya rasa dah boleh di, dimuat turun dalam masa setiap 10 minit hmm. ya, setiap 10 minit tapi boleh lagi lebih kurang daripada itu lagi tapi hmm. uh, tak digalakkan lebih hmm. kurang sebabnya akan bercampur aduk lah banyak yeah. sangat ni jadi hmm. sekarang ni uh, 15 minit lah jadi itu yang digunakan sekarang itu yang soalan tadi yang Datuk Seri pun tertanya-tanya kan teknologi canggih ah, janggil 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 lah, tak, lah. still tak jumpa MA370 yeah. ni. Kata besar tu takkan jumpa. Yeah. Memang besar kata bang tu. Ha. saya uh, nak nak bagi tahu besarnya dari segi sekarang ni uh, musim World Cup kan. Hmm. Uh, daripada ujung uh, hidung kepada hmm. ujung uh, belakang pesawat ni hmm. adalah daripada penalty spot kepada penalty spot. Oh. oh, tu dia. spot. Dan dan uh, sayap tu dia punya wingspan dia panggil dia punya sayap lebarnya adalah daripada uh, ujung padang ni ke hujung padang. Itulah satu padang bola lah. Dia punya besar satu ah, padang besarnya. Kita mesti uh, kita ketahui bahawa Lautan Hindi itu amat-amatlah besar. Amatlah besar dan dalam pula tu. Dan kedalaman uh, tempat yang kita mencari tu adalah daripada 4,000 meter hingga 6,000 meter. 4 kilometer ke bawah. Sampai ke hmm. 4,000... 4, 4, 4 kilometer ke bawah. 4 kilometer ke bawah. Okay. Uh, dan dalam pun hmm. 6 kilometer ke bawah. Okay. Jadi memang tak boleh manusia turun ke bawah lah. Mm -hmm. uh, submarine pun tak boleh tak boleh ke bawah sedalam itu dan uh, pihak pencarian menggunakan scan. Uh, autonomous underwater vehicle, dia scan dan yang paling canggih adalah gunakan oleh Ocean Infinity yang menggunakan empat AUV ni sekali jalan empat sekali jalan. Empat sekali jalan. Uh, di sedal sedalam uh, lautan tersebut lah. Tapi taklah sampai hmm. ke bawah kan. Supaya dapat scan. Dan empat-empat uh, ya. ni uh, terus di dimuat turun kepada uh, monitor atas mothership uh, kapal yang yang diperhatikan oleh expert-expert ni. Hmm. Itu pun tak tak jumpa lagi. Okay. Tak dapat jumpa lagi. Dan uh, lautan Hindi pula adalah satu lautan yang, diken yang dikenali sebagai the rubbish dump of the world. Apa dalam tu memang cepat. Dan arus pula laju. Ada, ada banyak sampah. Ke banyak ini? sampah. Oh. Dan oh. Okay. Dan, okay. dan uh, tempat yang kita mencari ni hmm. ialah bukan laluan kapal. Okay. Bukan laluan kapal terbang. Okay. Jadi macam tempat... Oh. Lebih pada jemput tendang. Ah, tu pakai bertendang lah <laughs> istilah <Tempat gym bertendang laughs> dia. dia. Okey. Dan uh, uh, pada satu tahun uh, window untuk kita mencari pun terhad. Sebabnya hmm. uh, dalam musim panas memang elok lah. Tapi musim panas dia tak panjang. Hmm. Dan dan bila musim musim uh, sejuk tu bukannya sejuk saja, tapi keadaan lautan amatlah menggelora hmm. amatlah hmm. uh, tak membenarkan untuk menjalani uh, percarian dengan dengan baiklah. Hm. Ada sih satu soalan berkaitan dengan MH370 Dengan penumpuan Flapron hmm. di Pulau La Reunion tu dan juga pengumuman Perdana Menteri ketika itu yang Datuk Seri Datuk Seri Najib bahawa kapal terbang tu dipercayai berakhir di Lautan Hindi. Uh, pendapat Datuk Seri secara peribadi tentang MH370. Uh, ada saya uh, dalam dalam tulisan buku ni ialah bukan pendapat saya juga okay. tapi pendapat pakar yang lain hmm. bahawa bila kita tahu bahawa pesawat itu turn back atau hmm. berpatah balik. Hmm kita uh, melihat bahawa bahawa uh, tata cara uh, patah balik itu dan uh, kita kita uh, bersetujulah bahawa pesawat itu ter, uh, dikendali oleh seorang yang tahu apa yang apa yang uh, dilakukan tapi siapakah uh, pilot tersebut itu tak, tak dapat di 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 kena pasti tiada uh, bukti yang kukuh mengenai siapa-siapa dia. Maknanya ha. kata memang betul pesawat itu dia pelik kerana berpatah balik. Tuh, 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 tuh. Tapi kenapa dia patah balik kita tak tahu. Tak tahu. Siapa yang bawa pesawat tu masa-masa tu kita tak tahu. Kita tak, tak tahu. Siapa motif dia kita motif tak, tak, tahu. tak tahu. Adakah okay. Uh, kertebang tu mengalami kesalahan, kita mm. tak tahu mm -hmm. uh, dan uh, mengapa uh, di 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 uh, diterbangkan dalam keadaan senmerikan uh, selepas uh, semenanjung Malaysia uh, ke utara kepulauan Sumatera lepas Sumatera uh, terus ke ke selatan mengapa dibuat begitu kita tak tahu. sehinggalah kalau kita dapat uh, jejak bangkai pesawat uh, dapat kotak-kotak uh, hitam, cockpit voice recorder atau flight mm. data recorder untuk dibuat turun mm. apa sebenarnya berlaku. Kalau tak ada tu memang ia akan memang terus menjadi tahu. misteri, uh, misteri. Dalam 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 laporan kesihatan pun mengatakan bahawa oleh kerana tidak dapat Uh, jejak bakar pesawat mak, uh, maka maka apa yang terjadi itu tidak dapat di di uh, dinyatakan atau tetap dapat di uh, apa yang sebenarnya berlaku tidak dapat di uh, kena pasti di kena pasti Datuk Sri, kami difahamkan Datuk Sri kini ah, setelah lama bersara daripada jawatan ketua pengarah DCA ni Katanya sekarang dengan uh, syarikat penerbangan baru, My Airlines, ah, boleh share, boleh kongsi sikit dengan pembaca um, ah, ha. Saya uh, sebenarnya dah, dah, dah uh, bersara sejak mm -hmm. 2018 Tapi mm -hmm. ada juga... Um, nolong kawan-kawan hmm uh -huh. uh, memberi kibat nasihat kepada kawan-kawan uh -huh. untuk apa yang saya boleh lakukan aa yeah. uh, sebab uh, apa yang saya ada aa uh, kalau boleh saya kongsi uh, lah eh share lah. okay. satu daripada apa yang saya lakukan saya adalah uh, independent director hmm uh -huh. uh, syarikat kata bang uh, syarikat perkembangan yang baru ni uh -huh. my airline hmm uh aa -huh. uh, baru saja aa uh, mula beroperasi 1 Disember yang baru-baru ni hmm uh -huh dan uh, uh, kami ada dianggap sebagai satu a uh, peremangan cakap peremangan low cost mm -hmm. uh, a murah yang memberi alternatif kepada penumpang, -penumpang untuk terbang a yeah. uh, kami mulakan dengan tiga pesawat dan uh, mulai dengan tiga destinasi dahulu mm -hmm. iaitu Kuching, Kota Kinabalu dan uh, Langkawi mm -hmm. dan uh, insya-Allah pada minggu depan kami akan menambah destinasi hmm. dengan ada pesawat yang keempat a uh, kebahah menambah, uh, menambah uh, destinasi uh, Kota Baru dan Pulau Pinang dan seterusnya akan tambah uh, dalam awal uh, tahun depan uh, ke uh, Sibu uh, ke Miri dan juga kepada ke Tawau Uh. Itulah tadi tuan-tuan dan puan sedikit tentang Malaysia Airlines baik dengan berakhirnya soal itu maka berakhirlah kita punya sesi temu bual eksklusif bersama Datuk Seri Azharuddin Abdul Rahman dan kepada tuan-tuan uh, yang sedang menonton siaran ini jangan lupa untuk mendapatkan buku uh, The Last Flights uh, of Malaysian Airlines MH370 dan MH17 terbitan World Scientific ini Aa, mungkin tuan-tuan boleh google, boleh cari ataupun katanya sekarang ni berada di Kino Kunia KLCC dan begitu juga. Aa, rasanya buku ni masih ada versi bahasa Melayu. Kalau kalau ada di pasaran, ada pasaran online pun. Ah online pun ada lagi ni. Ini untuk versi bahasa Melayu adalah penerbangan terakhir dan untuk versi bahasa Inggeris adalah The Last Flying of Malaysian Airlines MH370 dan MH17 First Hand Look. Terima kasih Datuk Sri Azharuddin Abdul Rahman kerana sudi berkongsi secara temu buat eksklusif ini dengan penonton tanpa prejudis aa, di Bebas News. Baik tuan-tuan dan puan-puan, sekian wabillahi taufiq wa hidayah. Wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.